Sambaran pertama. Untuk pagi. Direct kunci lu. Cuai selalu ni, cuai. Ikan bangun pagi. Silap. Air pasang pagi. Surut pukul 5. Bangun pagi-pagi. Siram pokok bunga. Pokok bunga malu. Tanam tepi kolam. Ni mesti ada yang bawah nangkap ni. Mari makan. Allahu Akbar. Okay. Gerak spot lain. Dah ada orang tahan bubu lah, Mak. No. Memang tak lepas lah ikan. Tak apa, rezeki tu dekat mana-mana. Risau. Sambaran pertama. Untuk pagi. Untuk pagi ni, ya Allah, terkejut aku. Dah, seekor dah masuk dalam ni. Nonggo sikit drag. Oi, tak kena lah lagi. Halus je ni. Sekali lagi. 10. Sekali lagi. 10 kali lagi. Nak tunggu ni, Mat.
Tak lekat. Oh, tangkap lah tu air mata. Ui. Halus Himat ambil lah. Hei. Duh, sangkut pokok pula. Oh lah, tak kena. Semak-mak ni sangkut dalam ni dah. Anak-anak je lepas sana ni. Ini memang tu dia. Ambil sekali lagi. Come on. Seekor je masuk. Untung Mat pakai menatang ni. No. Oi, lagi. Besar rasanya. Oi, ya Allah, ganahnya. Kalau ni makan umpan aku ni. Letup atas air. Maaf, sikit. Aduh, tak lekat. Macam curut je semuanya Mat kat sini. Macam curut. Alhamdulillah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Nah, lebih kurang panjang ni handle rod Ajikin Black Bull. Lebih sikit panjang dia. Tu dia. Strike mega-mega Mat. Boleh lah ni saiz
Saya hidaman. Yes, strike lagi. Alhamdulillah. Yang ni kecil lah. Kecil je. Alhamdulillah. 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 Syukur nikmat. Nah, lebih kurang panjang handle Haji King Black Bull. Alhamdulillah, strike pun. Lama mat tunggu ni mat. Okay, cari strike lagi.